Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian kita dalam kitab Umdatus Salik karangan Al-Imam Ibn Naqib Al-Masri. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati pengajian ini insyaAllah dan menjadikannya sebab pengampunan bagi segala dosa kita, dan Allah mengkabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba-Nya yang bertakwa, dan selamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan wabak, dan berikan kepada kita husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Pada pengajian kita pada kali yang lepas, kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara ini yang membatalkan salat. Dan penulis ini membicarakan berkenaan dengan perbualan dalam salat. Kita membicarakan berkenaan dengan dua huruf yang tidak membawa makna ataupun satu huruf yang membawa makna, dan begitu juga memakan dan minum yang membatalkan salat, dan pergerakan yang banyak kalau sekiranya ia merupakan pergerakan 3 kali berturut-turut dengan anggota badan yang besar, maka kita membezakan pergerakan anggota badan yang kecil seperti jari dan pergerakan yang anggota badan yang besar seperti tangan dan kaki. Kalau sekiranya di anggota badan yang besar, maka pergerakan dikirakan ini sebagai satu pergerakan. Dan kalau sekiranya ia dilakukan 3 kali berturut-turut, maka ia membatalkan salat. Selepas itu, penulis membicarakan tentang perkara-perkara yang makruh di dalam salat. Jadi ini merupakan insya-Allah pengajian yang kita akan masuk ini ke dalam ni pada hari ini. Dan sebelum itu juga beliau membicarakan ini berkenaan dengan kalau sekiranya pergerakan itu daripada jenis solat, yakni kita apabila kita melakukan takbir, misalnya takbiratul intiqal, kita mengangkat tangan kita, maka mengangkat tangan ini adalah daripada jenis solat, maka ia tidak dikirakan daripada pergerakan yang membatalkan solat. Jadi pergerakan yang membatalkan solat adalah pergerakan yang tidak ada kena-mengena dengan solat. Taib, dan beliau juga mengatakan berdiam sukutun tawil, berdiam dengan lama tidak membatalkan salat, dan isyarah daripada orang yang bisu juga tidak membatalkan salatnya kalau sekiranya ia bukan pergerakan yang berturut-turut 3 kali berturut-turut dan sebagainya. Taib, sekarang ini kita masuk kepada apa yang disebutkan di sini, makruhatus salah. Makruhatus salah ini maksudnya perkara-perkara yang makruh di dalam salat. Jadi apakah ini perkara-perkara yang memakruh dalam salat? Pertama sekali ini beliau mengatakan wa tukrahu wa huwa yudafi'ul akhbathain. Yang makruh bagi seseorang itu apabila dia nak masuk ke dalam salat, maka dia berada dalam keadaan menahan al-akhbathain. Apa yang dimaksudkan dengan akhbathain? Akhbathain ini maksudnya yakni kencing dan juga yakni berak. Maka ini adalah dua perkara yang makruh hukumnya kalau sekiranya seseorang itu menahannya sebelum dia masuk ke dalam salat. Maka makruh dia melakukan salat dalam keadaan dia nak terkencing, ataupun dia nak buang air, ataupun dia nak buang air besar. Dan begitu juga wa bihadrati ta'amin aw syarabin yatuqu ilaihi. Dan begitu juga dia melakukan salat di hadapan makanan dan minuman dengan syarat dia yatuqu ilaihi, maksudnya dia memahukan untuk makan dan minum. Satu orang misalnya lapar dan dia di depannya misalnya makanan yang dia memang suka dan dia memang nak memakannya, maka di sini kita mengatakan makruh hukumnya kalau sekiranya dia masuk ke dalam solat dalam keadaan sedemikian. Jadi apa yang disunatkan baginya adalah dia makan dahulu baru dia melakukan solat. Sama juga kalau dia terlalu haus dan di hadapannya ada minuman yang sangat disukai olehnya, dan dia betul-betul nak meminumnya, maka dalam keadaan seperti ini disunatkan baginya untuk dia minum dahulu baru dia masuk ke dalam salat. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza quddimal isya qabla al-isya faqaddimul isya, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kita ada riwayat dalam Sahih Muslim misalnya Imam Nawawi membahaskan ini dengan panjang lebar ini di sana. Jadi syaratnya adalah kita mesti dalam keadaan misalnya kita mahu makanan tersebut. Beza dengan satu orang yang tidak lapar misalnya, dan dia tidak mahu makan, dan dia tidak ada kesan dengan makanan di hadapan maka ini hukumnya berbeza. Ini di sini kita membicarakan berkenaan dengan seseorang yang betul-betul
dia memang nak makan, yakni dia memang nak minum, dan kebetulan yakni air tersebut ataupun makanan tersebut yang dia mahu memakannya berada yakni di hadapannya, maka makruh yang dia masuk ke dalam solat. Apa sebabnya? Sebabnya ini kita boleh faham, kalau kita masuk dalam solat dalam keadaan sedemikian, maka ia akan menghilangkan khusyuk. Sama juga seperti satu orang tahan kencing, tahan buang yang besar, dia menghilangkan ini khusyuk ini di dalam solat. Illa in khasya khuruj al-waqt. Berbeza kalau melainkan kalau sekiranya dia takut, kalau sekiranya dia tidak melakukan solat sekarang, solat akan habis waktunya. Yang ini misalan satu orang ini dia belum lagi solat zuhur, dan waktu asar masuk pukul 4 petang, dia dah masuk pukul 3.55 misalan. Lagi 5 minit ini dah masuk asar. Dan kebetulan pula ada makanan di hadapannya dan dia lapar daripada pagi tak makan ini misalan, dia mahu ini makan misalan, baru disiapkan di hadapannya. Jadi mana satu dia kedepankan salat ataupun dia kedepankan makanannya, di sini beza ini hukumnya. Di sini kita mengatakan wajib dia kedepankan salat, sebab kalau dia tidak melakukan salat, waktu salat ini akan habis, dan ini lebih berat ini daripada tidak makan ataupun tidak mendapatkan khusyuk ini di dalam salat ini disebabkan ini kelaparan. Dan kalau sekiranya dia melambatkan dengan sengaja seperti ini, maka haram ini hukumnya. Kalau sekiranya sebahagian daripada solatnya terkeluar daripada waktu. Tapi kalau sekiranya dia ada keuzuran, maka tidak berdosa, maka sah ini solatnya. Akan tetapi ini tentu sekali pahalanya tak sama dengan pahala orang yang melakukan solat dalam keadaan tenang. Itu sebab berkenaan dengan solat ini Nabi SAW mengajarkan kepada kita, apabila kita masuk ini ke dalam solat ini bis sakinah. Ini adalah kuncinya. Yang ini masuk ke dalam salat ini dalam keadaan tenang zahir dan batin. Yang ini tenang, fikiran kita tenang. Yang ini misalan, elakkan kita masuk ke dalam salat ini kita tengah fikiran ini tengah betul-betul ini tengah mengacau dan sebagainya. Elakkan. Maka paling afdal kita masuk ke dalam salat dalam keadaan yang ini kita dapat menenangkan fikiran kita supaya kita dapat merenungkan bacaan kita di dalam salat. Maka ini adalah perkara yang sangat penting untuk kita usahakan ini, untuk kita mendapatkan khusyuk, untuk kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala daripada awal hingga ke akhir ini salat. Tapi kalau sekiranya waktu sempit, maka kita kedepankan salat dan kita mengetepikan selain perkara yang daripada salat. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa yukrahu tashbikul asabi'. Yakni makruh, yakni hukumnya seseorang itu ini dia melakukan tashbik. Apakah yang dimaksudkan? Apakah yang dimaksudkan ini dengan yakni tashbik? Tashbik yang dimaksudkan adalah begini. Makruh yakni hukumnya. Daripada sebabnya adalah daripada apa kita mengatakan cara orang yakni Nasrani ataupun sebahagian daripada Ahlul Kitab dan selain daripada Ahlul Kitab, apabila mereka sembahyang ini begini. Kalau kita dah sampai hari ini kita lihat orang Nasrani bila dia dalam gereja misalnya, bila dia solat, bila dia melakukan ini sembahyangnya, maka dia melakukan tashbik. Maka Islam ini mengajarkan kepada kita untuk kita bercanggah dengan segala perkara yang dilakukan oleh Ahlul Kitab, lebih-lebih lagi dalam ibadah. Dalam ibadah yang ini kita mengelakkan segalanya yang ada kait mengait ini dengan agama mereka. Maka makruh hukumnya kita melakukan tashbik. Wal iltifat li ghairi hajah. Yakni kita melakukan iltifat. Iltifat ini kita memalingkan muka begini. Ini dipanggil sebagai iltifat. Iltifat. Melihat ini ke kanan, melihat ini ke kiri misalnya. Kita sedang melakukan salat, ada orang di sebelah kanan, kita sedang bergerak, kita lihat. Tengok apa dia buat. Makruh ini hukum. Makruh ini hukumnya. Tapi kalau sekiranya dia memalingkan badannya pula macam mana begini. Badannya begini. Ini membatalkan salat. Ini bukan saja makruh, kita mengatakan batal terus ini salatnya. Sebab yang ni daripada syarat yang sah salat, badan kita mesti menghadap kepada kiblat. Tapi muka kita kalau tak menghadap kepada kiblat, dia tidak membatalkan salat. Tetapi makruh yang ni hukumnya kita melakukan sedemikian. Dan kita ada hadis Nabi SAW, Nabi mengancam yang ni berkenaan dengan iltifat boleh menjadi sebab yang ni solat kita tidak diterima. Sebab ini adalah daripada kurang adab ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti kita sedang berbual dengan orang, kita tak ada eye contact ini misalnya, orang berbual dengan kita lihat ke sana. Dia berbual dengan kita lihat ke sini. Ini orang biadab, betul ke tidak? Kita tentu sekali akan merasakan ini orang ini kurang adabnya. Bagaimana pula kita sedang ini sembah ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita melakukan sedemikian. Jadi tidak disunatkan kita melakukan sedemikian dalam salat. Yang ini kita disunatkan melihat ini kepada tempat sujud, dan kita elakkan daripada ke kanan dan ke kiri. Wa raf'u basarihi
ila sama, begitu juga yakni melihat yakni ke langit begini. Yakni ini semua daripada perbuatan yang makruh, dan kita ada hadis Nabi SAW ditakuti na'udzubillah min zalik, penglihatan seseorang itu diambil oleh Allah Subhanahu Wa Taala kalau dia tidak berhenti melakukannya. Jadi ada ancaman di sini, ini kita harus berjaga-jaga ini perkara ini. Elakkan ini daripada melihat begini di dalam yakni salat. Wan nadharu ila ma yulhihi, dan begitu juga daripada perkara yang makruh adalah melihat kepada sesuatu yang melalaikannya. Kita sedang melakukan salat ini, misalan di hadapan kita, misalan kebetulan pula ada handphone, misalan ada orang ini dia melakukan salat, dia letak handphone ini kat depan ni. Tentu sekali ini macam mana nak dapat khusyuk? Tiap-tiap orang mesej ni dia lihat. Tiap-tiap orang WhatsApp dia akan keluar ini notification lagi ini dekat dia punya screen. Lepas tu orang call ni, siapa yang call ni, dia boleh lihat, okey orang ni call aku gini. Ini adalah perbuatan yang makruh. Yang ni dia akan menghapuskan ini khusyuk kita. Begitu juga ulama kita zaman dahulu membicarakan tentang kain ataupun sejadah yang macam banyak pattern ya. Ini semua daripada perkara yang boleh menghilangkan khusyuk juga kalau mata kita ikut kepada pattern. Kalau orang ahli kaligrafi dia lihat, oh ini patternnya begini, ini pattern begini, ini sejarah daripada mana ini daripada Turki ke daripada Iran ke daripada mana. Dalam solat ni dia memikirkan ini tentang perkara seperti ini. Maka benda-benda seperti ini melalaikan kita. Itu sebab Nabi SAW ini diriwayatkan dia melakukan solat di atas tika yang tidak ada pattern, dipanggil bijaniya. Ini ada satu istilah ini dalam bahasa Arab. Nabi SAW ini memerintahkan ini diletakkan anbidaniya, yakni tidak ada pattern. Yakni ini adalah daripada sunnah Nabi SAW. Ini kita elakkan ini daripada meletakkan di hadapan kita perkara-perkara yang dapat melalaikan kita. Waqafu saubihi, dan begitu juga mengangkat ini pakaian dalam salat. Ini semua ada perkara-perkara yang tidak sepatut kita melakukan. Jadi bila kita masuk ke dalam salat ini, elakkan ini daripada pakaian memakai pakaian yang memerlukan kita memegangnya dan sebagainya, sebab ini semua akan memberikan kesan. Kalau satu orang ini misalnya dia memakai sejenis pakaian yang sedap ini, dia alter dia punya pakaian ataupun dia mengangkat ini kepakaian dan sebagainya, maka ini semua adalah perbuatan yang makruh. Naam. Dan begitu juga ini rambut ni, ada orang ini masuk ke dalam solat ini sekejap ini dia rambutnya misalan rambutnya terjatuh, dia naikkan balik dan sebagainya. Maka ini semua adalah perbuatan yang makruh. Wa wad'uhu tahta imamatihi, dan begitu juga dia alter dia punya songkok ke ataupun dia punya sarban misalan dia masukkan rambutnya dan lepas itu dia betulkan. Semua yang dia melakukan dalam salat ini perkara boleh membatalkan salat kalau dia bergerak ini 3 kali pergerakan yang dengan berturut-turut. Tapi kalau sekiranya dia bergerak sikit-sikit pun, kita mengatakan ini perkara yang makruh, sebab ini tidak ada kena-mengena dengan melakukan salat, dan dia menghindarkan seorang itu mendapatkan khusyuk di dalam salat. Kita ada hadis Nabi SAW, Nabi melihat kepada seorang sedang melakukan salat dan dia melakukan sedemikian. Setiap ini kebadannya bergerak. Setiap janggutnya, misalnya ada orang ini janggut besar, dalam salat dia buat begini kadang-kadang, ataupun dalam salat ini kan dia buat begini dan sebagainya. Dia bergerak, misalnya dia alter dia punya jam, ataupun dia punya dia punya bajunya dekat sini dia alter. Ada orang dia solat pakai macam pakai tudung gitu, dia alter begini, buat begini dalam solat. Tiap-tiap kali dia naik nak kena alter. Kadang-kadang kita lihat di televisyen, orang-orang yang melakukan solat misalnya di Masjid Haram, di Masjid Nabawi, kadang-kadang subhanallah ini kita lihat pergerakan yang terlalu banyak. Kadang-kadang kita lihat ini orang ni sedang solat ke ataupun tidak, ataupun bukan sedang melakukan salat. Maka perbuatan seperti ini semua ini harus dielakkan. Maka kita cuba paksa diri kita, insya-Allah. Dari mulai hari ini kita masuk ke dalam salat, observe silence, dan jaga kita punya anggota badan daripada pergerakan. Ini memerlukan kepada praktis. Kalau kita mendapati diri kita ini suka bergerak, jadi kita nak kena melakukan sesuatu. Sama juga penulis mengatakan wa mashul ghubar an jabahatihi. Satu orang ini dia melakukan salat di padang pasir ke ataupun di tempat yang ada debu. Tiap-tiap kali dia bangun daripada sujud dia buat begini. Makruh, ini pun makruh. Cuba bayangkan. Apalagi alter pakaian. Wa tasa'ub,
fa in ghalabahu wada'a yadahu ala famihi, dan begitu juga ini menguap. Menguap ini juga ini perkara yang makruh kalau sekiranya dia tak boleh tahan, misalnya terlalu ngantuk ini misalnya. Kalau dia boleh tahan, ini elakkan daripada dia buka mulutnya. Sebab kita harus faham kita sedang menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau boleh tahan ini kita jangan buka mulut kita. Tapi kalau kita betul-betul tak boleh tahan, maka kita meletakkan tangan kita dan kita membukanya kalau sekiranya kita dalam keadaan terlalu ngantuk. Ini sebab ini perbuatan kalau sekiranya kita boleh tidak melakukannya dan kita melakukannya, ini menguap ini dalam solat dengan sengaja, dengan keadaan yang kita boleh kontrol ni misalnya, hukumnya adalah makruh. Hukumnya adalah makruh. Selepas itu penulis ini mengatakan wal mubalagatu fi khafdi ra'si fi ruku'. Daripada perkara yang makruh adalah membongkokkan kepala kita dalam rukuk. Ini apa maksudnya? Maksudnya adalah begini ya. Sekarang satu orang ini dia melakukan rukuk ini misalnya. Sunnah ini rukuk ini, kepala kita nak kena parallel dengan badan kita. Cuba bayangkan ini kepala ya. Ini belakang badan kita. Sunnahnya adalah begini ya. Tapi kalau satu orang ini kepala ini begini, nampak tak? Kepala ini begini. Ini kepala ini dia bongkok begini. Badan dia begini. Ini adalah apa yang dimaksudkan dengan penulis di sini, mubalagha fi khafdi ra's. Kepalanya dia bengkokkan ini begini. Ini adalah perbuatan yang makruh dalam salat. Wa wad'u yadihi ala khasiratihi. Dia letak dekat punggung ni. Tangan yang kedua tangan dia letak kat punggung. Cuba bayangkan satu orang masuk Allahu Akbar, lepas tu dia letak kat punggung ni begini. Biasa orang melakukan ini bila dia nak marah kan? Dulu cikgu-cikgu kan, bila cikgu masuk kelas misalnya marah dengan pelajar, yang dia akan letak dia tangan dekat punggung ni. Dalam salat ini makruh, ini hukum ni. Ini semua adalah daripada perbuatan yang tidak beradab. Wal busaq. Ini apa kita mengatakan, ludah di depan ataupun di kanan, makruh ini hukumnya. Kalau sekiranya dia bukan berada dalam masjid ya. Kalau dalam masjid haram hukumnya. Tapi kalau sekiranya seorang itu melakukan solat di padang pasir misalnya ataupun di hutan, dan dia nak ludah misalnya, makruh ini hukumnya dia ludah di hadapan. Sebab hadapan ni adalah menghadap kepada kiblat. Makruh hukumnya. Begitu juga sebelah kanan. Sebab kanan ini dia adalah tempat malaikat ini yang mencatat ini kebaikan kita. Maka cara yang kita ludah dalam salat adalah kita ludah ini di sebelah kiri. Kita ludah di sebelah kiri, bukan di sebelah depan, dan bukan di sebelah kanan. Tapi ada orang yang menanyakan, tapi kiri pun ada malaikat, ini macam mana? Kalau kita mengatakan kanan ada malaikat, makruh ini kita ludah sebelah kanan, bagaimana pula dengan kiri? Maka di sini ulama kita mengatakan ada beza. Sebab malaikat ini bila seseorang itu masuk ke dalam salat, malaikat kanan yang sedang mencatat kebaikan kita. Dan kita dalam salat ini kebiasaannya kita tidak buat apa-apa maksiat. Maka malaikat kiri ini dia berada dalam keadaan yang ini bukan yang ini terjaga yang ini untuk mencatat yang ini amalan kita. Maka itu sebab ini berbeza, yang ini kita meludah sebelah kiri dalam salat berbeza dengan kita melakukan ludah ini di sebelah kanan. Sebab penulis hanya mengatakan bal an yasarihi fi thawbihi au tahti qadamihi. Dia ludah ini di sebelah kanannya. Dia pada bajunya ini, kalau sekiranya dia berada di masjid pula ya. Kalau sekiranya dia berada di masjid, macam mana nak ludah? Dia ludah sebelah kiri tapi di atas baju. Baju begini. Dia ludah di atas baju. Misalnya satu orang misalnya ada sesuatu dalam mulutnya, maka dia perlu mengeluarkannya misalnya, maka dia boleh ludah di atas bajunya, tetapi dia melakukan di sebelah kanannya ataupun tahta qadamihi, ataupun di sebelahnya kaki kirinya, di sebelah kiri. Ini kalau sekiranya dia berada selain daripada masjid. Naam. Selepas itu penulis mengatakan walis salati syurutun wa arkanun wa ab'adun wa sunan. Dan bagi salat kita ada syarat-syarat sah salat, rukun-rukun salat, ab'ad, sunat-sunat ab'ad, dan sunat-sunat hayat. Jadi ini insya-Allah taala keesokan harinya kita akan masuk kepadanya. Jadi kita akan berhenti di sini. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.